Satukan PAS dan UMNO. Jangan tinggalkan muafakat nasional. Itu keputusan majlis syura. Ada orang tak suka kertas kerja ini. 30 hari bulan kita bawa ke syura. 12 hari bulan Januari. 13 hari kemudian saya digugurkan daripada jawatan jabatan kuasa kerja PAS pusat. Dan sebulan kemudian digugurkan sebagai ahli majlis syura. Dan cuba dipecat sebagai setiausaha majlis syura. Tak apa. Nak pecat saya tak ikut peraturan. Saya kata dekat mesyuarat am, tuan guru mesyuarat am panggil mesyuarat. Ini bercanggah dengan perlembagaan, bagi saya letak jawatan untuk harmonikan perlembagaan. Biar ada sejarah. Saya letak jawatan. Punca di mana? Punca kertas kerja yang saya buat dan kita bentang dalam majlis syura. Antara nombor satunya, satukan umat, pastikan MN berlangsung. Tapi akhirnya alhamdulillah, saat-saat akhir dirundingkan balik muafakat nasional. Yang ni saya dah minta izin Datuk Seri Zahid untuk bercerita. Dia kata kat saya, entah kena cerita sebab entah di situ. Apa yang dia buat? Bila mana panas hubungan PAS dan UMNO, saling tikam, menikam, menyerang, terutama di Melaka dan juga negeri Johor, saya di sana ketika itu UMNO offer untuk berpakat. PAS yang tak nak di Melaka, UMNO offer berpakat di Johor. PAS yang tak nak, walaupun akan ada pendapat yang menafikan, saya tegaskan, UMNO minta, UMNO nak, PAS yang tak nak. Ini realiti yang pahit yang ahli PAS kena terima. Kepala saya kena terima. Tak apalah. Selepas akhir saya keluar parti, saya berhenti parti itu sudah saya guna. Saya bercakap perkara ini. Pakak, tak berhenti cakap pakak. Akhirnya alhamdulillah, mungkin bukan sebab saya, Allah buka hati. Akhirnya dekat sebelum nak berubah, mari semangat nak pakak semula. PAS berusaha untuk pertemukan Tun Gajah Ada dengan Tun Sri Zahid. Guna macam-macam saluran ni, pujuk. Guna saluran PM pujuk, menteri-menteri UMNO pujuk, dipujuk untuk bantu pertemukan Datuk Zahid dengan Tun Haji. Tun Zahid dengan Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang. Akhirnya berjaya. Datuk Zahid kata nak jumpa di yayasan saya, Yayasan Al-Falah di Katri Haid. Akhir jumpa. Lepas jumpa selang 2 hari, Datuk Zahid call saya, mari datang rumah kita bincang sikit. Cerita apa yang berlaku. Dibuat syarat. Apa syaratnya? PAS kena tinggalkan Perikatan Nasional. Dia kata apa? Kita rundingkan. Keluarlah kenyataan media 2-3 hari lepas pada itu. Dikeluarkan oleh SU Agong PAS. Barisan Nasional bukan musuh PAS. Ingat ke tak? Ha, ni saya nak sebut kepada kawan-kawan kita dalam PAS ni. Ingat apa yang SU Agong PAS kata? Barisan Nasional bukan musuh PAS. Musuh PAS ialah Pakatan Harapan, musuh politik. SU Agong UMNO pun keluar kenyataan yang hampir sama. Dan dibuat gencatan senjata antara dua parti ini, tak serang menyerang. Syura mesyuarat. Keputusannya setuju teruskan dengan muafakat nasional, tinggalkan Perikatan Nasional. Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang pergi ke Iran. Kena ada program, tiba-tiba bubar parlimen. Dia segera balik. Balik saja terus berjumpa Datuk Seri Zahid. Mesyuarat. Pak mewakili PAS 3 orang, UMNO 4 orang, 7 orang. Mesyuarat ikut maklumat Datuk Zahid pada saya, setuju PAS tinggalkan Perikatan Nasional. Tinggal nak isytihar hari Jumaat. Seronok kita. Gembira kita. Tapi malamnya saya dimaklumkan ada pertemuan dengan Perikatan Nasional. Besoknya mesyuarat PAS pusat. Ini maklumat yang semua orang tahu, bukan rahsia pun. Bila mesyuarat PAS pusat besoknya, keputusannya PAS kekal dengan Perikatan Nasional, bukan dengan muafakat nasional. Di sini siapa yang nak muafakat, siapa yang tak nak? Cuba jawab. Siapa yang nak? UMNO. Siapa yang nak? Datuk Zahid yang nak. Siapa yang tak nak? PAS. Jangan salahkan Datuk Zahid. Dia nak sampai ke akhir. Dia cuba berunding.
tuan-tuan kena berikan tepukan pada Tuan Zahir. Insan yang dizalimi ini macam-macam opah kata kat dia, tempoyak lah, durian tak mentah lah, itik patah kaki lah, gelar menggelar. Saya nak tanya, dalil dalil Quran mana, dalil hadis mana, hukum fiqh mana yang membolehkan kita menggelar gelaran tak baik pada lakan kita sendiri? Dalil mana nak tanya? Tak ada dalil Quran. Tak ada siapa lah. Tak ada dalil Quran dan hadis Nabi yang memberi lesen untuk kita menyindir, maki hamun, kita gelar menggelar gelaran buruk. Tak ada. Baca surah Al-Hujurat, bi'salismun fusuq ba'dal iman, seburuk-buruk gelaran nama yang fasik selepas dia beriman. Ini hukum fiqh, hukum Islam. Lepas tu saya kata jangan bakar jambatan. Saya nak menegaskan bahawa UMNO dengan Barisan Nasional Istiqamah mahukan muafakat umat. Saya menjadi saksi menyatakan Datuk Zahid mahu muafakat umat. Nak jangan ada rakan-rakan senang PAS yang mengatakan Datuk Zahid, ialah biasalah orang sahabat dalam PAS dia puji PAS lah. Saya ni tak tahu ke mana lagi ni. PAS pun tidak, UMNO pun belum lagi BN insyaAllah. Tapi itu realiti. Saya bercerita realiti, bukan fantasi. Itu kewajipan saya sebab saya di situ. Allah bagi peluang kat saya dalam muafakat nasional, wakil 12 orang PAS, 12 orang UMNO, datang kuasa induk. Saya salah seorang yang 12. Ada peringkat kedua, jatuh kuasa teknikal muafakat nasional, 6 orang. Saya dalam 6 itu. Ada hak kecil lagi teknikal, 3-3. Saya kat situ juga. Jatuh kuasa runding kursi pun saya kat situ mewakili PAS. Saya berhak bercakap sebab saya di situ. Saya di situ ketika kita bincang hal muafakat. Saya di situ ketika kita bincang muafakat PAS UMNO sebelum UMNO jatuh kerajaan. Bukan cerita semalam, cerita lama. Maka saya kekal menyatakan mesti teruskan muafakat. Tetapi, kena dengar cakap saya, tetapi di kala mana PAS tidak bersedia meneruskan muafakat nasional dengan UMNO, saya ulang balik, di kala mana PAS tidak bersedia untuk berpakat dengan UMNO, sedangkan matlamat bersama PAS dan UMNO ialah menyekat kemenangan PH, maka orang Islam tak ada pilihan melainkan kena undi Barisan Nasional pada PRU kali ini. Sebab apa? Jangan ambil sekerat ucapan saya. Sebab apa? Sebab menghalang mudarat PH wajib. La darara wa la dirara, tak ada mudarat, tak boleh menimbulkan mudarat. Dan fiqh menyatakan ad-dararu yuzalu, mudarat mesti dihilangkan, mudarat PH mesti dihilangkan. Sepatutnya mudarat PH dihilangkan dengan muafakat PAS dan UMNO yang besar sokongannya 3.4 juta campur 1 juta, 4.4 juta. Maka dikala yang 4.4 tak berlaku, nak kena sokong 3.4 dengan sokong yang satu yang campur entah berapa lagi daripada bersatu yang mungkin 100,000, 200,000 saja. Maka untuk halang PH, yang boleh halang PH menang hanyalah Barisan Nasional, Perikatan Nasional yang tak ada jentera, yang tak ada orang. Dengan ahli PAS 1 juta orang, dia tak mampu nak sekat kemarahan PH. Undi yang kita bagi kepada PAS, pada PN pada kali ini, hanya boleh pecah undi yang menghalang PH memerintah. Dia hanya membazirkan undi saja. Orang-orang PAS kena undi Barisan Nasional kali ini. Saya beza pandang sikit dengan Datuk Seri Razif. Dia minta orang PAS keluar parti. Saya kata jangan. Orang PAS kekal istiqamah dengan PAS, tapi undi pada Barisan Nasional. Setuju? Saya ulang balik kepada ahli-ahli PAS, ahli-ahli PAS, pimpinan PAS, kekalah kamu dan istiqamalah dengan PAS.
tapi undi pada PRU ini bagi pada Barisan Nasional. Kenapa? Untuk halang mudarat Pakatan Harapan sama ada di negeri Kedah atau negeri Johor atau negeri Perak. Dulu Terengganu, kita kata Terengganu, Kelantan, Kedah ni, ketika kita berunding Pakat Nasional, kita kata oleh kerana sini PAH dengan UMNO je, kita boleh berlawan adik-beradik. Siapa menang banyak jadilah menteri besar. Kita berlawan peringkat parlimen adik-beradik. Siapa menang banyak terpulanglah negeri yang Melayu besar, Terengganu, Kelantan. Tapi negeri yang berisiko, negeri Kedah. Yang paling berisiko, negeri Perak. Yang berisiko, negeri Pahang. Yang kita nak menang balik, negeri Selangor. Yang ni kena pakat. Kita dah ada pelan. Menerusi Muafakat Nasional telah ada pelan A, B, C, D dan panjang lagi. Tak boleh A, kita buat B. Tak boleh B, kita buat C. Kalau tak boleh pakat, tak apa, berunding. Tak boleh berunding betul-betul, berunding sebahagian. Kalau tak boleh berunding semua, tak apa, berunding sebahagian. Berunding 29 kursi parlimen yang kalau campur undi PAH UMNO ini, kita boleh menang. Imam PAH menang, Imam UMNO menang. Yang ni yang diusahakan oleh Datuk Seri Zahid sampai ke yang terakhir sekali nak bunuh kami. Tapi ada orang yang sombong, ada orang yang angkuh, dia nak menang, dia nak kursi banyak bertanding. Ini bukan masa kita nak gamble, nak perjudikan umat, membazirkan undi kita. Oleh kerana PAS tidak bersedia untuk muafakat dengan UMNO, maka saya menyatakan wajib undi Barisan Nasional pada PRU kali ini di seluruh Malaysia. Setuju? Itu sajalah mukadimah hari ini. Waktulah kita jumpa lagi dan panjang lagi dalil dan hujah yang saya nak nyatakan pada tuan-tuan untuk beri semangat kita untuk berjuang menusti Barisan Nasional, insyaAllah. Hidup Barisan Nasional. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.